UMNO harus terima dan hidup dengan kenyataan bahawa parti itu telah tewas dengan dahsyat pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Timbalan Presiden UMNO, Dato' Sri Mohd Hassan berkata, keputusan PRU-15 harus membuatkan ahli UMNO sedar, tidak dabik dada, bercakap dan berhujah dalam penafian. Tegasnya, UMNO juga tidak boleh berlagak seolah-olah parti itu keramat dan sangat kukuh sedangkan ditolak rakyat Malaysia. Maka bersandarkan realiti dan kedudukan ini bahawa kita telah tewas, maka kepimpinan UMNO telah melakukan ijtihad politik untuk bersama PS membentuk kerajaan berpaduan. Kerana kita menyedari betapa kecilnya pengaruh kita di mata pengundi-pengundi. Dan untuk survival, saya ulang, untuk survival, kita mesti mencari jalan menjadi sebahagian daripada kerajaan. Dengan kehendak Allah, UMNO dan BN yang cuma mempunyai 30 kerusi sahaja, ditakdirkan menjadi pula penentu kepada penubuhan kerajaan. Tambah beliau, UMNO di sebalik kekalahannya mempunyai kesempatan yang unik untuk memainkan peranan kritikal dalam menyelesaikan kecelaruan politik pasca PRU. Justru beliau menegaskan adalah penting untuk UMNO mempertahankan kerajaan perpaduan kerana UMNO adalah rumus yang menjelmakan jawapan kepada kecelaruan politik tanah air. Beliau berkata demikian ketika berucap semasa merasmikan Perhimpunan Agong Pergerakan Sayap Wanita, Pemuda dan Puteri UMNO di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTCKL di Kuala Lumpur pada Rabu malam.